Sekarang kita ada bad dad jokes versi Aidilfitri. Tapi aku tak dad lagi. Saya bakal dad. Saya bakal daddy. Boleh, silakan. Nak air ya? Okay. Kumpulan apa yang akan disebut selalu waktu hari raya? Oh, itu si. Bukan. Salah. Jawapan dia kumpulan slam. Sebab ramai mengucapkan selamat hari raya. Paling serius tengok. Dia belum bagi soalan dah. Serius sangat. Makanan Jepun yang ada masa raya. Tak tahu. Sushi. Apa? Sebab sesushi lebaran. Kenapa kalau dekat masjid ada nyamuk kita tak boleh tepuk? Kalau tak sembahyang. Salah. Salah. Nyamuk tu kat imam. Betul. Saya dengar cerita abang ni budak kolej jebat. Dari ATM. Ha, jenis main futsal tak pakai baju punya orang. Saya masuk itu UiTM di Lendu Melaka. Dulu bawah blok saya ada meja pingpong. Saya sebenarnya saya pingpong sampai sekarang saya tak boleh. Saya tengok pingpongnya saya dah confirm nak join. Tapi main futsal tu bawah blok tu saya rasa sebab bila kita dapat duit PTPTN kan. Oh, okey. Apa lagi kan? Apa lagi beli kasut futsal lah. Tadi cakap apa tadi tak pakai baju kau? Oh. Ya, budak kolej mah. Memang macam gitu bang eh? Janganlah. Jangan pakai baju. Bukan tak pakai baju memanjang terus sangat. Okay. Bunyinya tak lah. Kita orang main selalu habis kelas. Habis kelas lah. Malam macam tu. Salah. Waktu tu badan dah macam gini ke? Ada perut ke macam mana? Waktu tu kurus lagi bang? Dulu kurus lah. Lepas tu saya, masa tu saya masuk umur saya dalam 20-21. Oh, diploma abang start 20-21? Saya tak grad. Saya tak grad. Saya tak. Saya berhenti sebab masa tu saya masuk fine art. Lepas tu saya tukar ke graphic design. Dah masuk tukar. So saya tengok muka saya cermin, saya kau tak boleh grad tu, kau tak boleh belah tu. Kau fine art tak sampai. Lepas tu saya tengok muka, tanya member, kau tak sampai bro. Grafik pun kau tak sampai bro, kau quit. Betul lah, aku rasa aku quit lah kan. Buang masa je kan. Pengalaman manis lah, walaupun saya tak grad, tapi pengalaman manis bagi saya. Sangat-sangat manis. Macam-macam huru-hara, Siapa yang tengok korang tahulah. Awak pun selamat hari raya pak. Selamat raya. Selamat raya, maaf saya dan batin. Salam tu. Salam. Alhamdulillah. Saya dapat salam dengan haji. Hai, banyaklah. So, abang Zul. Ya, saya. Raya ni apa aktiviti? Selalunya sembahyang raya, makan, lepas tu tidur. Kita dah bantai lemang kentang memang tak ada apa. Itu rutin tiap-tiap tahun. Tak ada lah saya. Selalu dekat Taiping. Tapi bila mak saya meninggal 2017, saya dah jarang. Saya dah tak boleh Taiping dah. Kebanyakan kawan-kawan semua dah berkahwin, semua dah berkeluarga semua. Jadi kalau kita balik kampung pun bukannya ada. Dah tak macam dulu lah. Kita dah dewasa dah kan. Lepas tu raya ketiga dah macam, dah macam tak raya dah kot. Normally lah, normally. Adalah kadang-kadang saya kalau kawan-kawan satu dua. Tapi sebab kebanyakan tak lebih daripada lima. Sendu siuk raya aku. Jangan. Kan, fikir balik eh, bila cakap je, oh sendu juga aku punya raya. Okey, faham. Okey bang, perkembangan terkini Zul Arifin. Saya sekarang ni, saya tengah, insyaAllah kita tunggu promotion for film Sharif. InsyaAllah 18 hari bulan April ni keluar. Dan Alhamdulillah trailer pun dah keluar lah. Aku dari unit gas PDRM. Aku adalah polis yang tangkap polis. Namaku Sharifuddin Husin. Panggil saja Sharif. Saya tengok trailer macam, oh, okay. Happy sikit, oh lama aku menunggu ni. Kita pun kena nervous, kita tak tahu kan, rupa macam mana lah. Dia pasal apa bang cerita ni? Kalau watak saya lah, saya ringkaskan. Saya polis yang ditugaskan untuk menangkap yang di mana kita dapat tahu yang ada something yang berlaku dalam jabatan polis. Jadi saya akan siasat anggota polis. Saya nak cari, motif saya cari siapa tu, anggota polis tu siapa.
Jadi saya lah datang dengan yo-yo je buka pintu datang macam mana siul lah. Belum-belum puasa ni buat hal lah macam tu. Tak ada, tak ada. Tapi bang, abang dah banyak filem aksi saya tu, yeah, abang melakon. Alhamdulillah. Sebelum ni J Revolusi. Betul. So dalam filem Sheriff ni, yeah, apa yang beza dia bang? Dia punya aksi. Saya ada jambang. Oh, ada jambang. Yes, saya ada jambang. Okay, setahun sebelum saya shoot filem Sheriff, okay, saya shoot cerita Don Dukun. Cerita okay komedi. Dan bapak saya lah Datuk Yusof Aslam. Ah. Masa tu Datuk Yusof Aslam cakap, eh, aku nak buat satu cerita ni Zul. Nama cerita ni Sheriff. Okey lah. Lepas tu saya ingat macam, yelah, nanti maybe lambat lagi kot kan. Hujung tahun tu masa tu saya kat Mekah. Kat Mekah tu kau, eh, nak buat cerita Sheriff. Eh, betul ke? Ingat kan sembang saja kan. Lepas tu saya cakap, eh, kita nak buat ni. Kita nak buat ni. Nanti kita nak shoot tuntang-tuntang. Oh, Januari ke Februari. Oh, sudah. Eh, laju kan Datuk ni nak buat ni. Saya balik je sikit reading. Lepas tu Datuk cakap, eh, kau shave lah. Aduh, janganlah shave lama bila ni. Saya stres. Dia rasa jambang nak cakap, kita hari-hari minggu sekali, dua tiga kali Fitri macam tu. Biar tu. Lepas tu pergi jumpa Syafiq. Syafiq, tak tolong Syafiq. Sayang jambang ni lama bila ni. Tak boleh jasa kan. Kan kita boleh ada jambang satu sekali shave macam gampang muka kan. Macam orang ada misai tiba-tiba shave kan nampak macam tu. Macam eh buruk siul. Tolakkan dia punya, pusingkan sikit dia punya role tu. Kita tweak sikit. Kita tweak sikit, kita adjust sikit role tu. Jadilah unit khas. So tak payah pakai uniform. Aku dari unit khas PDRM. Aku adalah polis yang tangkap polis. Nama aku Syarifuddin Hussein. Panggil Syarif pun boleh. Petik lah semua orang. Syafiq kau pakai uniform. Masih nak pakai uniform. Petik semua orang ni. Dia pakai uniform. Saya lain sikit lah. Dia jambang ni. Rugi ni. Alhamdulillah okey juga lepas. Batuk pun tengok. Kadang-kadang dia pergi set, dia tengok. Ya, kau boleh jambang ni betul lah. Dia masih tak berhati. Masih tak berhati. Dia tak berhati. Alhamdulillah lah. Bagi saya, bila keluarnya trailer tu, saya nampaklah kelainan sebagai saya anggota polis. Saya nampak lain sebab dalam movie tu, tengok dekat trailer tu, punya banyak polis dalam tu. Betul. Kan, tiba-tiba kau seorang tu, ah, okey lah, nampak. Bagi saya lah, bagi saya. So, daripada segi lakonan, banyak lagi. At least saya diberi kebebasan untuk bersahaja dalam cerita tu. Sebab bila kita pakai uniform kan ada protokol, kita kena jaga. So, yang ini unit khas. So, alhamdulillah lah, kat situ banyak kelainan di situ. Sekarang kita nak throwback waktu muda-muda, waktu kanak-kanak abang dulu. Dulu siapakah Zul Arifin? Saya lahir 25 bulan 10 1986 di Taiping. Saya memang orang Taiping. Sekolah semua, membesar semua sampai habis sekolah semua di Taiping. Nama sekolah bang? Kalau ingat. St. George. St. George. St. George sebelah hospital Taiping. Sekolah rendah pun St. George, menengah pun St. George. Sekolah lelaki ya tu? Yes, sekolah lelaki. Sekolah rendah, sekolah lelaki, menengah lelaki. Sebab tu bila saya masuk U, saya macam perak, macam perak. Ui, bukan cempur, tengok macam, eh, apa kelas dengan perempuan ni? Oh. Tak pernah sebab kita saya sekolah lelaki. Faham. Memang sekolah lelaki, ke laut. Waktu di sekolah, nakal ke budak kelas depan? Kalau nak cakap aktiviti tu biasalah, saya adalah. Ponting sekolah ke, ponting kelas ke. Kalau ponting sekolah, mana kita pergi pusat snooker. Saya terror main snooker. Tak nak terror, terror lah. Terror. Snooker? Dulu terror. Dulu sakan. Sanggup. Nak kata budak-budak kalau main motor tak? Motor tak? Saya babak laju, saya kurang. Adrenaline tak, laju tak boleh? Tak, mana je. Bawa motor laju. Eh, laju sangat ni. 80 laju. Laju ni. Saya tak macam tu. Saya tak bawa kereta laju, saya tak bawa motor laju. So, saya tahu bakat saya tak ke merempit lah. Saya tak ada bakat dalam nak beracing ni, memang tak ada bakat. Parenting macam mana bang? Daripada mak ayah. Saya ada anak bongsu. Okay. First kakak saya, second kakak saya dan third abang saya. Gap saya dengan yang tiga abang saya dah 11 tahun. So gap jauh. So bila saya membesar, diorang pun dah hujung-hujung sekolah. So bila saya dah masuk sekolah tu pun, diorang pun dah macam habis SPM, dah pergi merantau. Jadi saya membesar seorang di rumah. Bila saya membesar seorang di rumah, saya dengan mak saya saja. So hubungan saya dengan mak saya, dengan ayah saya, kita orang. Lagi satu pula, saya duduk rumah. Saya mak saya macam, kau dah habis isyak tu, kau jangan merayau pula. Mak saya sekarang. Mak saya masa saya sekolah rendah, mak saya selalu sakit. So mak saya dengan hospital tu, keluar masuk. Ada sikit jantung. Kita macam anak tunggal dalam family. Lepas tu keluar masuk hospital bila sikit jantung. So saya bila ada sikit jantung, ayah saya pergi. Ayah saya buat teksi. Jadi ayah saya cakap, eh, kau jangan pergi mana. Apa-apa hal mak. So saya tak keluar malam. Main bola, habis keluar pergi lepak kedai burger, gelap huha-huha dengan member. Tapi tak ada sampai. Saya takkan overnight keluar. Saya pukul 11 tu mesti dah dekat rumah lah. Bawah pukul 11, pukul 10 dah dekat rumah lah. So saya risau. Apa-apa jadi kat mak saya tak ada. Tapi itulah flashback saya tiba. Saya ada baca-baca bang, eh, dekat internet ni lah kan. Abang ada darah kacukan Melayu Belanda. Belah mana bang? Mak saya. Bapak mak saya.
atuk orang. Tapi tak pernah jumpa. Macam ni lah, mak saya tak kenal mak bapak dia. Itu je. Anak yatim piatu. Tapi mak saya memang Ipoh lah. Belah Ipoh, ayah saya belah Taiping. Dulu kan Taiping sibuk orang tempat-tempat durian semua, musim-musim durian semua kan, batu kurau semua. Ayah saya belah-belah situ. Itulah. Ada tak cerita kelakar bang waktu kanak-kanak sambut raya? Kenangan manis bila kita ni kita dapat jumpa kawan-kawan. Dulu ponteng puasa pun boleh tahan juga. Ponteng puasa. Tak nak kalah bro. Tak nak kalah. Dulu ada tak? Siapa pernah ingat ayam dinding? Ayam dinding? Ayam mas, lepas tu ada ayam dinding. Kau tahu ayam dinding? Tak tahu ayam dinding? Kan saya dengar ayam dinding. Itu tempat kita matapau. Ayam dinding tu macam ayam mas lah. Ayam mas beli ayam seko bro. Kau tengok semua buka puasa tengah hari. Dahanam, lingkup. Taman saya tu, belakang tu dah ada hutan, kebun besar and then hutan tebal. Masuk dalam, bawa ayam dinding. Plastik hitam. Eh, berjemaah jugalah, ramai jugalah. Dengar bunyi motor. Bunyi motor macam, oi, ada. Patut tak ada kat taman. Itu soalan dia. Ingat tak dalam cerita apa yang yeah, apa arwah makan dia? Apa 16 puasa. Itu tengok macam flashback bro. Itu kalau tengok macam berdasarkan kisah benar tu bang. Memang sebiji. Siapa yang duduk kampung yang luar-luar KL tengok memang macam dokumentari. Ni zaman sekolah bang dah terlibat dengan seni ke bang? Dekat sekolah dia join teater. Sekolah aku memang tak lah. Lambat lagi. Sekolah tu sekolah tak ada seorang pun yang berseni. Tak ada bro, tak ada. Sekolah kita orang tak ada dengan bola. Tapi kita orang main bola. Dia dari kecil-kecil Liga Taiping, kadang main bola. Nak kata terror main bola tak, tapi menang gaya kami menang. Kami akan sampai Barcelona Real Madrid kemain. Paling champ lah. Menang gaya. Kena titik tu saya cerita. Tak apa bro, biar kalah tapi style. Itu motor kita orang. Turun macam EPL. Macam EPL Walkman. Walkman banggang kan. Kasut siapa? Kasut tak nak ni. Apa benda ni? Dulu zaman-zaman dulu tentang ada Kronos, Amro kan. Ingat lagi first Adidas Predator, masa keluar kakak saya beli. Nak beli kasut boot, dia beli kasut Adidas Predator. Ni okey tak? Dalam hati tak kena okey kan dengan lidah yang macam tu. Kalau kau main kau lah terpaling cun sekali lah kat free kick. Kau rasa lah. Kau rasa sebab kasut tu. Dia punya tahap bongkak tu dekat balik taping. Padang pun tak ada lah. Padang pun, kita orang padang kecil je. Main 28 orang sebelah. Semua pakcik-pakcik, semua yang bosan datang. Budak yang besar ni pun datang. Kau pun tak tahu nak sepak bola kat mana. Bukan padang untuk kau bergaya lah. Tapi kena bergaya bro. Kita turun kena A. Naik motor kat Betak, kita tutak Adidas Predator tu. Macam kau paling A lah. Mesti banyak gol aku skor. Abang bercita-cita nak join TLDM. Betul. Sebab Taiping dekat dengan Lumut. Lumut kan Navy Town. Kebanyakannya kawan-kawan bila adalah semua banyak pergi ke arah tu lah. Bagi saya macam ayah saya pun nak saya jadi tentera. Tapi bila saya umur 14 saya patah collarbone saya main bola. Lepas tu patah dekat sini patah. So saya nak masuk askar tak boleh. Saya masa tu main bola, saya bukan main last man, saya tak pernah main last man. Waktu yang main bola macam pelesit laju, kejar. Kita pun nak tackle, bercala bala bro, kaki masuk celah, macam ketupat ada dua orang kaki, lepas tu melambung. Bila melambung, land betul-betul kat bahu kanan, bahu ni. Masa tu kurus, prak bunyi. Patah ni kan. Aduh, stress aku. Bahu masuk over minute dah patah bahu lah. Dah duduk, dia tak sandarkan kat tiang tu, sial dia baring kan terus. Memang tak boleh kau bangun lah. Goal. Tak ada siapa tolong aku. Sandar lah kat tiang tu. Lepas tu mak saya tak tahu. Saya masuk rumah macam, apa sebab bahu tu? Okay. Tak klinik, tak gifter. Okay ni. Okay bro. Pergi hospital saya senyap. Dia nak IC. Tu cakap dekat member, hampir minta mak aku saya IC. Haram tu kita buat IC tu. IC kat mak aku. Kita sekolah IC kat mak kita. Mak saya cakap, tanya member, ha nak IC Zul apa? Zul kat mana ni? Zul ni dekat hospital. Baru patah. kena maki. Lepas tu tangan macam ni ya. Panjang main bola. Jadi bila saya dah habis sekolah tu, dah datang KL, saya kurang main bola. Selepas tu saya habis sekolah, kakak saya ada buat iklan sikit. Dah extra money. Kadang-kadang dia orang pun study kerja. Abang saya. Kakak saya nombor dua je tak? Jadi abang saya buat. Masa tu saya macam habis sekolah, saya cuba. Saya tak nak tau. Masuk benda ni. Dek, kau pergi adik. Buat iklan adik. Siapa nak bagi kau banyak duit sekian-sekian ni? Saya cakap tak nak. Hati boyo buat iklan. Lepas tu bila saya kerja, saya ingat lagi. Saya bajet, saya dapat duit banyak dah gaji tu. First time ni kerja universiti banyak ni aku shopping. Lala dapat beratus. Saya cakap, siul banyak ni je gaji aku. Aku buat overtime sampai nak mampu. Si banyak ni gaji. Macam ni je gaji aku.
terus cakap abang, eh kat mana audition tu? So masa tu lah saya start buat iklan. Saya audition lingkup. Itu masalahnya saya, ui kal bro, kalau aku pergi audition tu, kalau semua aku dapat kat sekaya bro, punya banyak lah audition aku pergi tak dapat. Tu semua lepas sekolah. So macam mana dia punya transisi tu ke job yang lain? Masa saya study, ketika yang saya rasa macam, no lah, saya tak nak bazir. Sebab saya study, kok mana pun kita pakai duit sikit, pakai duit kakak saya. Tak ada hati kat situ, stay apa-apa duit je kan. Tapi saya ingat lagi, sebelum ni kelakar. Masa tu ingat tak zaman-zaman cerita 300 kan? Kita duduk pendrive, weh, cerita pendrive back ni kan? Masa tu lah, saya ingat lagi, saya tanya junior-junior saya. Saya rasa saya nak berlakon. Tapi rasa nak berlakon. Tapi saya tanya semua orang. Saya tanya, eh ni dulu. Masa muka aku boleh jadi pelakon lah. Itu soalan dia. Soalan paling jujur. Saya berkali-kali tanya roommate saya. Kalau tengok ni, nama dia KB. Kita orang panggil KB. Berhari-hari saya tanya. Saya tanya semua orang. Masa aku boleh jadi pelakon. Random. Masa aku nak jadi pelakon boleh? Tanya junior. Soalan yang sama. Masa aku boleh jadi pelakon lah? Boleh ni. Tak tahu kan. Salah semua. Salah nak bagi kan. Boleh ni. Saya quit you. Saya belah. Saya stay dekat Damansara Perdana. Saya ingat member saya. Masa tu umur saya 21. Saya ingat lagi member saya Ngah. Daripada Taiping. Dia cakap, Ngah, kita umur 21 ni duit tak ada ni. Oh tu simpanan apa haram tak ada ni. Macam mana ni lah. Paul nak jadi masa depan kita ni kan. Dah kat KL lah ni. Lepas tu ada satu production manager datang. Dia cakap, selalu tengok kat sini. Dia cakap, betul ya, duduk area sini kan. Minat berlakon tak? Dia tanya random bro. Minat berlakon tak? Fuh, kita duk fikir duit tu tak ada. Eh, minat lah. Saya tak minat lah. Kan? Asal boleh duit. Kita orang tak ada. Tak tahu apa ni. Dia tanya. Minat lah ke? Eh, minat lah. Saya tak minat lah. Memang saya minat betul ni. Ramai orang cakap saya minat. Ramai orang cakap saya boleh pergi ni. Eh, tanya ramai orang lah ni. Random bro. Random duduk sebelah. Member tercangap. Eh, biar betul ni. Tanya ni. Bila nak ni nak kena buat apa ni? Dia cakap tu. Kita orang tahu nak kena buat apa sekarang ni. Nak tahu nak submit borang ke, nak bagi nama ke, minta cok kita kampung ke, abang mai ah. Dia cakap nak buat apa sekarang ni? Dekat sana dia orang dah tengah shooting. Boleh tak kita pergi sana? Kalau free, sebab kita orang rupanya cerita dia, dia orang ni ada satu cerita daripada Astro yang watak doktor ni dia orang tak dapat cari. Dia orang macam rasanya masa tu dia orang nak Farid Ahmad. Ingat ni. Okay. Tapi Farid Ahmad ketika tu macam-macam lah jadual clash mak ni semua. Lepas tu, oh bidan terjun ni. Kat mana? Kat sana. Jom kita pergi jumpa director. Kita nak tengok muka awak depan kamera. So director nak tengok muka awak dalam kamera. Assalamualaikum. Ah ni director. Oh ya kak, ingat lagi director masa tu Mariana Hashim. Pergi duduk depan kamera macam ni. Pergi duduk depan kamera. Kita pun duduk lah muka macam bangang. Nak kena buat apa ni? Casting lah. Dia tengok muka macam, tengok monitor tengok muka. Ah okey. Okey. Boleh berlakon lah. Cakap boleh lah. Ya cakap tak boleh. Boleh. Lepas tu, takpelah Cik Mat uruskan nanti. Pergilah jalan balik pergi kedai mamak tu. Ngoh. Diorang cakap okey. Tak sungguh sahaja. Nama siapa hari ni? Tunggu sahaja. Saya nak ambil skrip. Dia ambil skrip banyak ni. Nanti baca. Tanya ni, kira dapat kan ni? Ha, dapat lah. Ha. Dapat kan? Payment tak tanya. Tak payment tak tanya. Itu berserah pada Allah. Balik rumah, roll orang. Aku baca. Tarik aku baca. Kat mana dia shoot aku baca. Aku highlight semua kejadah yang berkenaan dengan aku. Macam berpidato duduk dalam rumah ni. Padahal bila sampai huru-hara, ya Allah syuting macam sedih. Tapi itu pegang ni. Fuh, warna kuning ni dialog ni. Apa sahaja dialog ni, banyak prosedur doktor. Mengikut pesakit ni memang lingkup aku. Semua director macam ni, kru semua macam ni, lambat ni. Tapi alhamdulillah, pengalaman tu saya shoot sebenarnya seminggu je. Seminggu, lepas tu rasa pelakon lah. Kita dah habis seminggu dah. Ha nak buat apa lagi kan? Ruhan dah habis kan? Ketemu ke tepi. Lepas tu tanya, ingat ada member cakap ada audition. Oh masa tu baru kita masuk ke alam audition lah. Audition ni aku kena reject iklan banyak kot. Dia orang cakap dia orang nak buat cerita mengenai Awan Daniel masa tu. Syah Yahya agak kan. Ni role ni, fuh kita pun audition untuk role ni kan. Rupanya extra. Ingatkan ni main role. Aku ingat tu paling role lah. Sebab kita bawa lepas tu kan, manja lebih kan. Masa Wan Dania tu ada perbincangan community extra. Kita ada terlibat kan. Kita geng extra. Ada cerita yang dia nak buat cerita polis. Orang buat cerita polis, kena pergi audition. Tapi audition nak tutup lah. Audition nak tutup kira tak sempat kan ni. Tembak catering ni. Dekat mana? Dekat bla bla tu apa setapak apa tu. Masa saya tak ada kereta. Ingat ketika itu saya naik teksi pergi ke Jalan Genting Gelang. Selamba bro, masuk pintu. Dengar cerita sini ada audition. Aku masuk pintu cafeteria Saslam tengok. Dengar cerita kat sini ada orang nak cari watak polis.
Lepas tu tengok gambar. Macam kenal lah gambar ni. Ni lepas sama ni. Gambar Yusof Islam. Gambar dia. Ofis dia sebelah tu lah. Datuk Yusof Islam. Puak Datuk Yusof Islam masuk. Kau nak apa? Kau nak apa ni? Terangkat ke? Eh, tengok. Dengar cerita ada audition nak main watak polis. Dia terkesima dia tengok atas bawah. Mamat ni ketum. Mamat luar depan ofis aku kan. Kau kerti berlakon? Kau dah lama berlakon lah. Tak, saya dah buat dua kerja. Saya dah buat dua dah cerita. Cerita ni saya sebut detail ni. Dia pun tak peduli. Dia tak ingat apa benda. Dia tak tahu pun. Ni. Paling resume lah. Ni nanti. Dia panggil orang tu. Pergi test baju. Test baju. Oh, baju polis. Oh, terus try baju polis. Tak tahu langsung tu cerita keras. Haram tak tahu. Aku ingatkan cerita polis lah. Tak tahu tu cerita gerak khas. Wallahualam. Masih belum ada apa-apa lagi, Puan. Setakat ni detektif kita dah ikut 3 staff bank tu. Tapi tak ada apa-apa yang mencurigakan pasal diorang, Puan. Mungkin masih terlalu awal lagi, Puan. Tinggi kan? Kau tinggi apa? Saya 183 tu. Boleh. Bila kau boleh kerja? Bila boleh kerja? Tapi nanti kau datang lah. Hari Senin ke apa-apa benda ke? Tapi datang skrip lah. Semua tak buat? Tak. Datuk Yusof Islam tak ada skrip. Dia tunggu masa je. Dia main rembat saat ikan on the spot. Keluar daripada pintu. Lepas tu saya masuk alam balik. Lepas tu keluar kepala je. Tengok aku, Datuk. Kira saya dapat kerja ni kan? Saya tengok aku daripada jauh. Dapat kerja ni kan? Ha? Kira. Tutup pintu. Lepas tu, di situlah saya dapat belajar dengan semua pelaku-pelaku gerak. Saya tahu retirement. Itu. Sampai sekarang. Lepas tu, berlaku cerita Sherry kan? Ini sekarang berlaku cerita Sherry. Sebab tu saya dengan Datuk saya, macam Datuk di umpama macam father figure. Tapi ini dia cerita yang menjadi pujaan makcik-makcik bakal-bakal mertua rindu awak. Oh, 200%. Makcik tu makcik. Engkau asyik ingatkan arwah Isyana. Sebab tu dia selalu muncul dalam mimpi kau. Tak, selama ni aku selalu ingat juga. Tapi 2-3 menjak ni aku rasa macam kerap sangat datang dalam mimpi aku. Dia macam bagi petanda yang macam dia tak apa nak restu rancangan abah aku. Waktu tu bang, arwah mak saya. Ya, alhamdulillah. Wuih, handsome. Helok dia ni. Masa tu semua rakyat Malaysia ingat pilot pun betul lah kan? Tertipu juga lah semua. Waktu tu pilot tu handsome. Pilot tu handsome. Saya ingat lagi masa tu 2014. Masa tu, slot tu adalah slot prime time yang di mana semua pelaku-pelaku macam kalau dapat hero pukul 7 ni. Memang letup. Ha, mesti ada nama lah ni. Kita pun macam, macam mana nak dapat ni? Macam masa tu kita, saya buat cerita penanggal, saya buat cerita bikers kental, saya ada buat beberapa role yang saya rasa macam oh ni bagus ya role ni. Tetapi kita kena faham untuk buat nama, TV tak ada cerita nak tembok-tembok, kereta belanggang, kereta jarang lah. Kebanyakan cerita-cerita unsur percintaan lah, drama. So kena lalu, laluan tu kena lalu kak. Kena lalu. Kita dengan rambut bikers kental pun je. Buat tu badan macam peti air lah cerita tu. Saya kena kurih ni. Ha, kena nampak jambu. Dalam hati lah kena nampak jambu ni macam ni. Tapi tak nak rosak kan. Sebab ada juga bila orang bagi peluang, rosak. So kita masa tu, itulah. Itu je yang saya ada. Itu je peluang. Tak tahu lepas ni tak main dah. Kita pergi tempah baju pilot sendiri ni. Huh? Oi, mana boleh. Masa tu ingat lagi. Ingat tak Dato' Aaron punya cerita Adam Hawa? Okay. Pilot kan? Pergilah tempah baju sendiri. Buat keluar duit sendiri lah. Kan? Ada duit sikit buat keluar. Tempah baju ni. Yang kelakar siap sehari tu. Wah, cik tolong cik. Mampu nak cik makan ni cik. Ejah. Nak shoot ni. Besok nak perlu shoot ni cik. Mampu ya cik. Alah, bila nak buat ni. Topi tak payah. Yang lain okey. Sebab tu bila saya pakai baju pilot tu. Dengam-ngam. Orang suka. Masa tu memang kehangatan drama pukul 7. Orang dah menunggu. Kat stesen ni drama pukul 7. Stesen ni drama pukul 10. Berdentum dua-dua. Sini sab pukul 9. Sana sab pukul 7. So hari ni. Masa tu musim drama kuat. So saya lalui fasa drama tu. Tapi alhamdulillah fasa drama saya dapat buat nama kat situ. Apa yang orang ingat tentang cerita tu, tentang watak Zul Arifin sebagai seorang pilot tu, dia bercakap memang effortless. Saya rasa bila berlakon ni, dia kadang-kadang terlalu over dramatic, overreact pun tak juga. Tetapi orang suka gurau senda tu. Bila gurau senda antara hero, especially hero dengan heroine, macam mak-mak kita tengok, oh dia ni ngada ni. Awak dia tak suka kat dia. Kita tengok, kita study ni audience ni. Orang kat luar kadang-kadang, dia orang tengok cerita simple. Dia tak ada sampai aku rasa dia punya sinematografi. Ayalah kau. Aku boleh like, dia ni jahat ni. Mak siapa jahat? Oh. Dia ni jahat tapi dia tak tahu dia ni jahat lagi ni. Alah, tak tahu. Ayah. Ayah tengok mak. Betul. Ha, nak tengok cerita ambil dulu. Mak siapa jahat mak? Dia ni suka kat perempuan ni tapi perempuan ni tak tahu dia ni jahat sebenarnya ni. Oh ya, dah tahu lah.
tak payah tahu. Hang tak payah peduli location tu kat mana. Hang tak payah peduli cinematography dia. Oh, dia tahu tak tahu ni. Saya dah tahu ni. Kan senang tengok movie. Bahagia hidup, bro. Ni bang. Watak komedi bang. Komedi. Ha, bomoh solihin. Ayah, bapak hantu ni dah biasa sangat. Selalu je mui. Ada sekali tu. Saya okay. Yang itu saya boleh explain. Saya sebenarnya saya kuat gelak. Daripada sekolah, saya benda kecil, saya kuat gelak. Mak saya nak ambil report kat sekolah, cikgu cakap ni kuat gelak sikit otak. Sebab tu bila orang tak tahu yang kita ni kuat gelak, bersembang kena elok sikit topik, pungkang-pungkang-pungkang, terabuk gelak ni kuat gelak. Jadi bila nak berlakon komedi, saya jadi susah. Sebab apa? Bila hang bagi line hang, aku gelak. Aku tak ada lawak sangat. Jumpa orang elik cakap nak buat, eh bang saya tak boleh bang, komedi saya tak pandai. Ah, tak payahlah, tak payah nak komedi, cerita dah komedi. Itu saya ingat sampai sekarang. Cerita dah komedi, ha, nak buat komedi apa? Lepas tu dia orang rehearse skrip, dia orang gelak. Ui, dia orang gelak sakan ni. Ui, maksudnya cerita ni kelakar ni, dia orang dah gelak teruk ni. Ini mesti best ni kan. Best orang cerita ni lah macam tu. Kita orang utara, bang saya tak pandai lah cakap-cakap bagian-bagian cakap Kuala ni, demo-demo ni tak pandai. Tapi saya orang taping, tak apalah dengan Ropi. Ropi orang taping. Ya abang, betul ya abang orang taping. Abang Muhammad Khalid, dia create watak. Dia kena tengok kita dulu. Dia tak ada watak siap nanti hamai. Ni watak hang. Tak. Dia tengok hang macam mana, nanti dia create. Dia jah tu. So sebab tu ramai orang menjadi watak. Betul betul. Sebab betul. Dia create, dia dah sembang-sembang hang dulu. Lepas tu masa tu shoot dekat taping. Saya bawa arwah mak tu last project mak saya dah. Baik bang. Berlakonnya memang dah banyak, drama semua dah banyak. Kita ke anugerah dan pencapaian abang. Festival Filem Malaysia, pelakon lelaki terbaik melalui filem Sangka. Alhamdulillah, daripada segi populariti, daripada segi undian, alhamdulillah, daripada peminat-peminat saya sampailah sekarang, especially ZAFC sampai sekarang lah. Alhamdulillah, diorang sokong kerja saya itu, memang saya bersyukur sangat-sangat. Banyak diorang vote itu ini, alhamdulillah saya dapat. Tapi vote, satu anugerah yang saya duk taram ni dalam hati macam FFM man, dapat best actor rasa macam mana, tak tahu. Tu diorang pula tak bagi tahu siapa top 5. Dia cakap, ada Zul, nak datang tak? Anda kan, top 50 lah kan, memang tak lah. Eh, tapi kita pergi juga, kita pergi tujuh muka, kita pergi je. Tapi ada seorang pelakon, dua orang pelakon. Zul, malam ni jangan balik awal ya. Seorang datang lagi, pelakon veteran. Dua orang pelakon veteran ni, seorang lagi perempuan datang. Zul, mana Remy? Ha, nak cakap aku menang best actor ke hari ni? Fuh, tunggang terbalik. Ah, malam ni, malam ni bagus. Selepas kena ranjau, aku rasa malam ni bagus. Nak dijadikan cerita lepas nama Remy disebut. Oh, aku dah bersorak sakan dengan Remy ni. Lalu dia sebut nama Zul Arifin, filem Sangkar. Aktor Zul Arifin sebagai pelakon lelaki terbaik di FFM 31. Zul Arifin, fuh, rasa macam terus flashback daripada first aku audition tu. Tapi daripada daripada di maju dekat Damansara Perdana tu sampai ke malam ni dah hang Zul lah. Fuh, tak tahu nak jalan macam mana. Dia jadi warak. Oh, dandan lah time mesti kena pakai mask. Haram tu. Semak tu ya. Kita pun ni atas kan. Ni atas jalan. Rasa macam jalan tayak. Dia buka mask lah. Mampu baby lah. Eh, ni sampai sama lamanya nak tengok muka aku kat sini ni kan. Buka mask tak tahu bila nak naik atas. Alhamdulillah. Terima kasih. Aku dapat pegang tu bro, puas hati. Paling puas hati. Dia bukan bangga diri hang ni pelakon terbaik atau pelakon lelaki terbaik. Tetapi kita duk fikir, oh yang main rembat main office orang minta kerja. Pergi tahan teksi, pergi kerja jadi ekstra semua. Sekarang dapat pelakon ni kan. Fuh, handsome lah. Rasa handsome lah. Fuh, tu aku malam tu. Kita menang di usia tu. Prime kita, kita rasa macam. Lepas tu cerita pula sangka. Kita suka pula cerita tu. Genre cerita tu, experience dan cerita tu. Lepas tu tapi yang kelakar lepas tu tak tahu buat apa. Dia bila kita letak goal kita, terlalu kita fokus kat goal. Lepas kita reach that goal, kena jaga, kena ada backup goal lain. Lepas tu jadi bangang. Oh, lepas ni nak buat apa? Dia kerja ni. Tapi alhamdulillah, it was good. Cuma saya tak dapat share dengan arwah mak saya. Kalau arwah mak saya ada, mesti saya gelak. Sebab mak saya cakap saya tak aktif berlakon. Hang aktif berlakon kan, dek? Hang aktif berlakon kan, dek? Apa tu hang tak kerja kerajaan je? Habis hang masuk kerja kerajaan je. Hang masuk kerja kerajaan, kot loan ke apa-apa benda ke rumah. Senang, apa-apa ada sakit, demam apa semua. Nak pergi berlakon, hang kentuh berlakon pun. Saya rasa bangga kalau dia tengok macam, kita daripada bawah kan. Itu anugerah yang dah dapat cepat. So next goal tu,
Caban cakap ni. So apa yang dikejar? Anugerah apa yang dikejar? Bagi saya, saya when it comes to recognition daripada anugerah tu, tak sangat. Saya nak filem yang macam ni lah. Makin lama kita tengok filem, filem ni kena ada kematangan. Kalau perasan kita Malaysia ni, cita-cita unsur keislaman tak ada, kurang. Ada, tapi kalau buat poligami. Ada, tapi buat poligami. Mesti dakwah, but in a way lah. Tapi cerita untuk bagi orang lagi happy, sebab kita nak attract budak muda. Dulu tak ada OTT platform, all this estrogenal, tak ada estrogenal. So it could be, insyaAllah in the future ada. Hopefully kita tak tua sangat lah that time. Tengok orang muda buat kan lah, sorang-sorang, alamak lah tua. And hopefully kita boleh terlibat lagi lah, insyaAllah. Dah bertahun melibatkan diri dalam industri hiburan. Dia tak sah lah kalau tak ada orang cakap apa, isu, betul, kontroversi. Saya nak sentuh tentang satu benda yang saya pernah nampak kat laman sosial TikTok tak saya. Abang ada cakap, you guys tahu tak, kalau orang kahwin, artis ke apa ke benda ke kawan, saya jarang pergi. But I tell you this, kalau orang meninggal saya sampai. Itu saya daripada dulu. First of all, kahwin, kalau orang jemput, satulah. Saya daripada dulu lagi bab-bab kahwin ni, saya jadi macam, saya okey kalau saya pergi tak ada masalah. Tapi kalau kadang-kadang kita ni pelakon, kita pergi majlis-majlis, kadang-kadang mungkin orang nak sibuk tertumpu kat kita ke nak itu ini, kesian majlis orang. Satu. Tapi when it comes to kematian, saya daripada Taiping, ada dengan kematian kita pergi lah. No matter what, kenal tak kenal, it doesn't matter. It doesn't matter, kita pergi. Sebab apa, tak tahu kita nanti bila mati nanti macam mana pula kan. So kita just pergi, especially rakan dalam industri. Melainkan dia tak boleh sangat. Tapi kalau saya kadang-kadang dekat set, saya minta kebenaran, saya pergi. Walaupun orang tu tak serapat dengan kita, tapi dia tengah pernah bertegur sapa dengan saya, saya tetap akan pergi. Walaupun saya tak ada pergi hari-hari happy dia, tapi hari kematian dia saya ada. So kita berbalik pada satu kontroversi lah, isu yang dalam banyak-banyak tempat, kenapa bersantai di Al-Ula. Waktu tu teruk juga kena. Tempat-tempat yang diturunkan musibah, musibah tak digalakkan pergi, tak ya. Melainkan kita nak belajar something. Nakkan kesedaran. Go. Tapi saya nak tanya, orang pergi Egypt, dia orang sedar ke dia orang posing? Tempat Firaun, dia orang sedar ke dia orang posing? Posing. Go play sold out tak? Sold out. Put it this way, if saya pergi Al-Ula, tempat halal yang Allah paling benci sekali is market lah. So marketplace, which is so many things are going on over there, so we don't know. Tapi macam saya cakap tadi, I'm not saying anything against concert or anything, but I think it's human nature. When dia orang bercakap, dia orang tak sedar. 98% yang bercakap tak pernah pergi ke Al-Ula. Geographically, dia orang pun tak tahu Al-Ula tu kat mana. Geographically. So let's say if saya pergi tempat a few hours away from Madinah. From Madinah, not Las Vegas. Al-Ula is an old town. Sebelah tu ada Madinah yang soleh, which is Al-Hegra yang diorang buat lah, all this tempat semua tu kan. Jadi orang yang kita bawa, kita pergi tu, masa tu kita pergi, saya pergi dengan Datuk Seri Syarizah masa tu lah. And the guy saya ask, saya cakap, why at that time, why so many people like go against this place, you know what I mean? Because masa tu kita pergi hanya asar dan kena balik masuk lambas before maghrib. So maksudnya kita tak stay, kita tak lepak, kita tak minum kopi kat situ, tak order any minuman. Bas sampai letak duduk tengok ni sikit-sikit-sikit, tengok-tengok, masuk bas, shum, keluar daripada tempat tu. So maksudnya, ampa tahu tak yang pas sembang ni pasal apa? Nampak aku pergi jalan-jalan buat video klip ke kat situ? Aku buat apa kat situ? Aku nak tahu dulu zaman apa. Sebab apa? Kalau saya tak pergi, saya tak tahu pula Hegra tu, atas tu ada tulisan Aramaic, ada Greek. So pelanggaran budaya ni time bila? Kita tanya orang tu, orang cakap, orang tu quote sebiji-sebiji dalam Quran, dalam surah ni sekian-sekian. Saya rekod. Ya, kita lupa kan, takut kita lupa. Can you say that again? Aku pun rekod lah muka hang. Daripada Quran, in the Quran, this one ni, surah Arab, surah ni, surah ni, surah ni, surah ni, surah ni. Yang orang Malaysia ingat kita buat apa, main bowling kat sana lah. Mana aku dah lepak kat sana, tak buat konten pun. Letak, bro, takkan tak takkan gambar. Posing kan, tak gambar mesti. Nak gambar nak elok, takkan posing. Okay. So takkan saya nak explain sebiji-sebiji, wahai orang-orang semua, saya pergi sini, saya belajar ni, saya belajar ni, saya belajar ni, yang paduk cakap tu, yang paduk cakap tu. Baik daripada segi orang yang tak tahu, orang yang tahu pun nak betulkan, orang tak payah tak betulkan. Kalau hang klik YouTube, ada ramai orang Malaysia dah pun berduyun-duyun pergi buat lawatan dekat situ. Senang cerita macam ni, hang nak talar dekat aku, nak taruh dekat aku, hang cakap je. Semua nak betulkan diri masing-masing, tapi lidah tu tutup sat. Jangan terik agama macam buffet. Yang mana nak makan ambil, yang mana tak nak makan ambil. Kita punya agama bukan buffet. Tetapi kalau kita tak dapat memenuhi benda tu, diam.
Diam je. So abang tak ramai kawan dalam industri. So saya nak sentuh sikit. Yeah. Sebab abang nak rapat dengan arwah Ashraf Sinclair. Betul. So sejauh mana rapatnya Zul Arifin dengan Ashraf Sinclair? Sebenarnya saya bukan, saya ramai kenalan dengan, saya consider bila saya bekerja, kita berkenalan ketika kita bekerja, bukanlah kawan sahabat yang tak baik saya. Kenalan kita ramai, saya kenal. Bila saya sampai dekat Bandar Seri Damansara, saya baru daripada KL. Saya tak tahu Damansara Perdana kat celah mana, Seri Damansara kat celah mana, saya tak tahu. Bila saya dah dapat job tu, saya kena pergi set. Sampai sampai saya jumpa satu mamat rambut panjang, arwah Ashraf lah, rambut panjang. Lepas tu dia pusing je. Dia umur dah apa lah, dia masa tu 20 lebih lah. Rambut panjang. Cuy, ni mamat yang aku tengok kat iklan Maybank tadi tu kan. Kita pun macam, dia sekali shoot lah. Diorang kat atas ni, diorang kat atas lah, diorang tengah get ready kat atas. Okay, pergi ni atas, pergi di atas, diorang cakap-cakap, test baju semua. Lepas tu shoot kat Damansara Perdana. Oh, sudah. Aduh, dah naik taksi, aku nak kena tahan taksi pula ke? Rupanya make up kat sini, shoot kat sana. Ingat lagi, arwah Ashraf masa tu bawa kereta kancil warna putih. Lepas tu ada cerebeh sikit accident. Eh, pinggir aku lah. Dia bawa saya daripada Bandar Seri Damansara, pergi ke Damansara Perdana shoot. Lepas tu saya shoot beberapa kali, beberapa kali job dengan dia. Dia baik dengan saya, walhal dia tak perlu pun. Dia tak perlu pun, because saya just another budak buat habis PM. Dia dah nama. Dia masa tu dah buat commercial yang ke-80 lebih. As a friend, saya rasa macam wow. Mungkin ada banyak kawan, tapi aku ingat hang sampai bila-bila. Bangun pagi, member saya bagi tahu, bro Ashraf ni kan, Ashraf mana Allah ni kan? Ashraf Sinclair, buka scroll Instagram, laju tak. Tahu saya shoot pergi Jakarta. Tembak tu pergi Jakarta, lala tu juga. Tembak cari pergi Jakarta dengan akak saya. Saya terlepas. Pada time saya sampai dekat kubur dia, orang semua dah belakang pergi. Maksudnya habis, saya duduk seorang je kat situ. Oh, itu memang saya terkejut. Itu bagi saya kawan saya, saya rasa macam walaupun hang dah ramai kawan, kita tak jumpa, tapi hang, hang sahabat aku, aku. Sebab hang tak perlu buat apa, aku senang je. Kalau hang tak perlu baik dengan aku, tiba-tiba ambil aku, aku rasa pelik tu. Sebab aku dah terbiasa hidup aku daripada dulu sampai sekarang. Bila surprise me dengan kau punya kindness lah. Di tahun 2017, pemergian bonda tercinta Alhamdulillah Robiah Nasir akibat sakit jantung. Sebesar mana figura seorang ibu tu terhadap abang? Bila saya membesar, mak saya keluar masuk hospital. Daripada kecil lagi saya rasa macam mak aku ni silap-silap, aku tak jumpa dah esok ni. Macam ni lah, semua orang yang ada mak apa Alhamdulillah. Tapi kena ingat, semua akan dapat phone call ataupun orang datang ke, kebanyakannya melalui telefon lah, yang nak bagi tahu keluarga kita meninggal, especially mak bapak. Tak boleh nak get ready untuk moment tu. Siapa boleh get ready for moment tu? Tapi dia akan sampai. Jadi 5 Disember dia sampai kat saya lah. Bila kakak saya ketuk pintu, saya duduk dengan kakak saya. Bila dia ketuk pintu saya, dia cakap mak meninggal. Bila dia cakap mak meninggal, tu bukan benda yang hang dengar hari-hari. Mana ada orang nak gurau sendal dengan pukul 3 pagi macam tu. Orang biasa cakap hilang lutut. Hari tu, itu baru saya tahu. Ui, memang tak ada lutut lah. Orang ramai macam ni ya. Ni sabak lah, 8,000 tepuk paha pun tak kenal apa. Sabak apa? Sebab orang tak tahu nak cakap apa kat hang sebenarnya. Apa ayat yang bagus? Tak ada ayat. Memang tak ada ayat. Tetapi kita ingat lah, kita, doa ibu tu powerful. Bagi saya, doa ibu stop pada hari tu, sebab mak saya meninggal. Tetapi Alhamdulillah, Allah tu mahu mengetahui. Allah dah cakap dia sayang kita lebih daripada ibu kita sayang kita. So bagi saya itulah, saya bagi kehilangan tu sangat-sangat lah. Saya pun dah tak tahu. Saya rasa macam jam lah, nak jadi pelakon. Tak jadi pelakon ni, aku nak jadi pelakon. Dia jadi lost lah. Sebab anak lelaki, mana-mana dia pergi, dia nak tengok, dia nak cari pasangan hidup. Kok mana pun dia akan tengok sedikit sebanyak dalam mak dia dalam tu. Betul. Kok mana dia akan tengok mak dia dalam tu. Kita dah nak sampai ke hujung kita punya borak lah ni bang. So ni kita punya trademark lah. Satu nasihat yang abang terima daripada seseorang dan sampai hari ni abang praktikkan dia. Saya bila dalam industri sini, saya lalukan macam-macam hal tu naik hidup saya. Saya akan call mak saya. Saya tak nak minta nasihat, saya nak dengar suara dia. Tapi mak saya tahu, kadang-kadang bila saya nak dengar suara dia, kita dalam rasa macam tak best. Hang okey tak dek? Kita tak minta nasihat, mak saya akan bagi satu nasihat. Senang je. Hang pick up balik semayang. Dia tak nak bagi nasihat benda apa. Tak ada pendapat. Dia tak ada pendapat mengenai perniagaan, hidup hang, perkahwinan, tunggang terbalik, pemakanan. Dia tak beritahu. Macam habis semayang lah. Habis semayang adik. Apa-apa semayang lah. Apa-apa semayang. Dia itu je. Apa-apa semayang. Itu je. Saya rasa macam nasihat. Tapi betul. Tapi betul. Itu je. So bagi saya nasihat kat luar, kat sana. Bagi saya, kalau saya nak nasihat orang kat luar sana, berharapanlah kita ni orang Islam kan. Berharapanlah kita berpositif dengan Allah SWT. Kita berpositif dengan agama kita. Kita berharapan. Orang lain tak boleh bagi harapan. So berharapan dengan Allah. InsyaAllah.
Itu je. Kadang-kadang kita dengan hidup kita, kita tak tahu apa ke depan. So berharapan dengan Allah, dan apa yang kita perlu buat, semayang. Kita semayang bro. Semayang lah. Ya bang, selamat hari raya bang sekali lagi. Selamat hari raya bang. Zahir Batik. Amin. Alhamdulillah. Kuih raya lah. Makan bang. Sirap mana sirap? Sirap. Sirap kenduri. Makna hari raya untuk abang tahun ni? Raya tahun ni alhamdulillah. Sebab apa, tahun lepas saya dapat, saya dapat tunai gaji. Saya dapat slowly saya pick up diri saya balik. Jadi saya pun tahun ni saya enjoy Ramadan. Saya enjoy Ramadan. Dia macam usaha-usaha untuk lagi perbetulkan diri lah. Hopefully lepas-lepas Ramadan ni pun dia tak nak bersepah dia terus. Perbaiki diri. InsyaAllah. InsyaAllah. Ucapan raya. Saya nak ucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri. And then semua yang nak spend nanti nak beraya sahkan tu semua, hopefully bajet-bajet lah. Jangan membazir. Dan kalau yang bosan selepas-lepas raya tu tak tahu nak buat apa, jangan lupa saksikan filem terbaru saya Sheriff yang akan menemui anda di pawagam-pawagam yang berdekatan mulai 18 April 2024. Garanti korang tak rasa bebai mah tengok ni. Bye.